Halo, hai, assalamualaikum dan selamat datang ke channel. Ah, oke, okay. Ini saya kali ya satu video dari channel Sasri ya, yaitu Damas Podcast sebelah PBS 10. Nah, bagi yang baru datang dulu, bagi yang baru singgah, jangan lupa subscribe, komen, dan like. Dan kepada yang dah subscribe saya, terima kasih kepada anda semua. Dan saya ucapkan semoga anda berada di dalam keadaan yang sihat, sejahtera dan dimurahkan rezeki. Nah, aku nak kalau sih, jom lagi kita, jom lagi kita. Satu, dua, tiga. Nah, nama pendek ini adalah Tapus B dan semuanya adalah spontan. Assalamualaikum, nama saya Mama Aswakiri Likman. Kemal. Orang kat rumah tu panggil you lah. You. You golok. You golok tu. You golok. Okey, duduk. Okey. Hari ni ajar apa cikgu? Sai. Sai tu. Okay, sai dah, saya ajar Syar. Ajar Sai? Oi, Sai. Okey, jelah. Belum, no, sign you. Do dia sih. Dah. Apa tu cikgu? Tunggu saya buat, beritahulah. Awak dah dinyalah. Baik cikgu. Okay, saya nak marah awak, saya nak tolong awak ni. Pak, satu bersama. Gak apa? Gak apa tu? Gak apa cikgu? Saya? Ha. Di Eda, di Yudu. Bermadu. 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 Di Yudu. Bernapa. Bernapa. Saya rasa Asyik pandai mengeja cikgu. Okey, ajak. Di Eda, di Yudu. Bermadu. Oh. Awang, saya pula. Di Yudu. Bermadu. Awang biru. Cikgu. Dah masuk interview lepas tu. Dah. Sebab saya banyak benda tak tahu ni. Okey. Okey. Cikgu, kalau orang tanya who are you, saya kena jawab gapo? Fine. Kalau orang tanya what is your name? Yes. Yes. Hari ni saya nak spot check. Dua hari dah spot check ni. Spot check ya, betul. Tak tanya lihat atas. Tak sini. Ya, ya. Oh, aku jauh tu. Wanu, ayo apa pel? Eh, saya lah aku tanya pun tapi. Oh, omong kuku, apa itu tu? Saya tak ingat ke lah. Dia panjang sama. Tadi dah panjang, dia tu nak pendek. Nak pendek. Wih, bahaya. Naik kuku saya. Bersih. Bapak, awak suka ke saya? Awak gelak ke saya? Saja. Rambut. Oh, rambut. Rambut. Hari ni bapak dah test sokok ini. Test sokok. Allah. Saya ingat cikgu. Baju alik luar. Stoki nak pakai bulut tu. Kasut mana kasut. Cikgu. Kosok ye. Gigi tak kosok lagi tu. Gigi dia tak kosok lah cikgu. Gigi tak kosok. Gigi tak kosok. Cikgu suruh dia buat gini. Cikgu duduk lah depan ni. Cikgu jangan lari. Jangan lari. Tu cikgu. Buat si. Cikgu panggil ni. Panggil. Panggil. Asyik buat. Oh, bang. Sebaiklah. Sebaiklah, bang. Cikgu. Saya nak tanya lah, cikgu. Gigi ni kena gosok. Batu tak apa? Cikgu pening kau. Batu pening, cikgu kepala. Adap betul tak mula. Betul tak mula. Okey, cikgu. Okey. Oh, aku kau kuat bang. Cikgu. Okey, cikgu. Cikgu. Oh, power malek. Okey, boleh. Okey, malek kan cikgu ada video kerja kolah ni. Saya siap ada, cikgu. Asih. Bapa gejo asih dia buat gejo ni. Pen tak tulis. Tulislah sekarang juga. Cikgu, asih tak siap kerja sekolah. Cikgu dendalah dia. Bangun. Allah, bangun. Gerak sikit. Hari ni dah siap kerja sekolah, nak spot check lah. Spot check. Denda. 2 tahun. 2 tahun. Pergi bini saya nak? Boleh. Boleh cikgu? Saya kena
kena denda lah. Denda boleh lah. 2 tahun. 2 tahun. Nama. Nama lah. Bila nak tubik? Esok lusa tubik lah. Bang. Nak dekat dah. Nak dekat lah. Ah, esok hari Rabu, esok lusa hari Khamis. Khamis, yes. Jom. Jalan. Saya panggil awak ni. Ha. Ada tak kena sibling. Oh, tak kena sibling. Gitu. Tak kena. Apa tu? Doktor sokok. Sokok. Doktor lecu. Lecu, bang. Gigi. Pakai lecu. Tanya ni. Tanya ni. Tanya dua-dua. Oh, buku panjang yo. Tolong lemak ke nasi ku main masuk. Untuk ku main masuk. Oh. Eh, ku cuma tu lagi. Tak siapa lah, segera. Segera. Oh, baik. Okay. Okay. Kita kalau siap. Awak, mana buku? Mana bukunya? Awak kena... Mana bukunya? Kena rotel lah. Slow ke tegah? Kalau tegah... Slow ni? Oh, slow? Slow, pas dia gitu. Eh, cikgu... kata... Eh, cikgu dah nak kembang itu. Gitu lah. Siapa berdata nak kena? Ah, gitu lah. Slow menatak gitu. Melakai dalam ni? Tak sebab baca cikgu. Oh, tegah cikgu. Tidak, tak kemah. Kamu apa kamu? Come on. Okay. Come on, bosku. Tak boleh lagi tu. Nak lagu. Eh, tak boleh. Eh. Yang suka je aku. Oh, wish. Selu, selu. Selu, selu. Haa, selu, selu. Aku cakap selu. Haa. Regah, selu gini. Cepatlah masuk ni. Masuk apa? Apa? Kenapa nak balik tau ni? Okay. Bini duk nak nyamuk tadi lagi. Ada bini. Apa ni? Main tangan. Kenapa tu? Kenapa dah? Acau ya. Kenapa? Kenapa dah? Sebab ada mari banyak hari. Banyak hari. Nama ke pergi tengok kita. Ya guna nama ke apa? Mama Asra ke bil kemas. Okay. Tanya tu. Okay. Tanya you. You tanya. You tanya. Tengah lah. Tengah aku, tengah. Allah aku. Oh, selut. Acau selut ni lah. Okay, bismillah. Ini suka aku. Bismillah. Eh, gunanya akan. Suka ni. Suka. Selut aku lah. Ada gerah aku, tanya aku. Tak ada inok tu. Acah buat selut. Acah buat selut. Oh, selut. Selut nak tu. Selut buat selut. Buat gini. Suka. Ya buat seri, kalau dulu pak cap nangis, jangan gitu. Okey, tok kem siap lalu. Selur ke dulu jangan suka yo. Ni sekolah ni. Tak nak belajar. Dah. Tokoh selur ha. Suka yo. Pas, aku saya aku. Eh, saya duduk kecil nak tengok awak lucu ni. Suka seluk kecil. Suka seluk lah. Saya duduk kecil. Tak angin, tak. Seluk lah, yuk. Ah, okey. Mereka kena seluk sini lah. Ah, okey. Ma, cikgu berdansi, ma. Cikgu berdansi. Bapa cikgu berdansi kita, cikgu. Oh, cikgu ni. Beratlah cikgu. Kenapa? Kenapa bedah? Kau kenapa bedah? Kau kenapa bedah? Kau ingin tengok? Kenapa bedah? Oh no, habis tangan aku baru. Sakit kau. Oh no, rasisnya nyolok gue habis mego. Oh, habis mego. Oh no, siapa bedah ni? Cikgu mana bedah? Cikgu tu. Cikgu pagi. Aduh, cikgu pagi. Oh, bijak sekolah. Duh, apa hasil kena bedah ni? Hau, oh, tiga kali rumah. Tiga kali dia bedah. Oh, cikgu ni, ya Allah. Duh, apa cikgu bedah sih? Ni, aku royak, apa? Sebab kita tak siap kerja sekolah. Oh, lola. Tak siap kerja sekolah pun nak. Lagi mari dekat malam kecil ni. Yes. Ni, merah ni sakit ni tahu tak? Mak beranuh kau asih punya lah susu. Oh, susu. Mak saya kau asih. Apa dia bedah ni? Tergamuk dia pukul. Dia beranuh, mak. Tengok ni merah ni. Kata sakit, apa suka? Yesi ada. Oh, lola, betul. Cikgu parek ni. Cikgu parek ni. Cikgu parah dia.
Besar kau kecil dia? Cikgu pendek, pendek. Cikgu pendek pun, berani pergi anak aku. Mari kita pergi cari cikgu tu, mari. Ya, eh, pecah. Ya, adik, mana cikgu awak nama you pagi? Saya lah. Ini cikgu you pagi? Alah, kecilnya. Eh, cikgu, apa cikgu pergi anak saya ni? Ni, anak saya Afif ni. Sebab dia kalau baik hari. Mana? Kak saya atas dia seorang pergi sekolah. Tengok tu. Kuku dia dah kerap banyak hari dah tu. Alolah, mana kak pendek je kuku dia. Tengok mana. Tengok tu. Panjang sedap pun hari tu. Susah payah. Panjang sedap pun hari tu. Mana kak dia 5 bulan. Beranak bulan. Sabar hati je. Sabar hati je. Okay. Sabar. Stop it. Okay, sabar cikgu. Oh, stop it. Sabar. Hai. Oh, back end cikgu. Bila di sekolah ni, cikgu lah ibu bapa kepada murid-murid. So, dia tak kira rotel, dia tak kira marah tanpa sebab. Okay, apa kata kita lawan peribahasa antara cikgu you dengan Asif? Macam mana nanti? Lawan peribahasa. Okay, jadi Nisa akan jadi pengadil. InsyaAllah. Kita bagi peribahasa yang pertama untuk cikgu you. Ukur badan di baju? 2C. Okay. Badan menantang minyak yang? Minyaknya masak. Okey, cikgu you. Kais pagi makan pagi, kais petang makan malam. Masuk kandang kambing mengembek, masuk kandang harimau. Let's go. Bersatu teguh, bercerai. Tolak tiga. Asif. Yang dikejar tak dapat, yang dikendong. Dapat. Cikgu you. Yes. Harapkan pagar-pagar makan? Lupu. Okay. Buat baik berpada-pada, buat jahat jangan? Nak baik. Okey. Bagai sirih pulang ke? Ke rumah. Asif. Ke rumah. Malang tidak. Tidur. Okey, cikgu you. Hendak 1,000 daya, tak hendak 1,000? Kali. Okey, Asif. Kalau tak kerana angin, pokok takkan? Gerak. Cikgu Yu. Yes. Penting ni? Yes. Bagai bulang jatuh ke? Ke langit. Asif. Yang keruh ambil yang? Ke atas. Okey. Ni last Cikgu Yu. Last ni. Jap. Punya jauh hari mengenal? Seorang gadis. Okey. Asif last. Seorang gadis. Orang hujan batu di negeri? Kelantan. Okey. Baik. Kelantan. Pemenang. Sedih. Sebab dua-dua tak betul. Tak betul. So ni sana Cikgu Yu dengan Asif saling bermaaf-maafan. Maafkan. Insya-Allah. Insya-Allah lah yo kalau kita lelo ni. Salalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Minta maaf. Minta maaf yo. Okey. Geng. Jadi itulah drama spontan sebelah yang terbaru Berjajab saya buat ni. Jadi apa cerita ni? Guys, sekalian, bosku sekalian. Orang tak mau apa cerita? Baik ke? Tak baik kan? Cerita ni. Jadinya jangan lupa sama-sama kita support antara satu sama lain. Dan kalau korang suka video saya ni, jangan lupa subscribe, komen dan like. Dan kalau daripada segi drama spontan sebelah ni, saya ada nampak sedikit perubahan daripada Asif. Dia pun dah kurang tengok kamera. You pun agak betah berbicara sekarang ni. Jadi begitulah. Dan saya harap selepas-selepas ni kita akan berjumpa lagi di lain hari dan di lain video. Okey? Baik, geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, abang. Jumpa lagi. Take care of you.